kami mewakili ahli-ahli parlimen Dewan Rakyat daripada kawasan-kawasan di Kelantan ingin menyatakan kepada media di Dewan Parlimen ini bahawa kami amat kecewa dan terperanjat dengan ucapan belanjawan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan pada hari Jumaat yang lalu, yang mana daripada berbagai-bagai peruntukan dan projek-projek yang diumumkan, tak ada satu pun yang terkena atau melibatkan negeri Kelantan. Kalau kita mengingati ucapan bajet beliau itu, sebagai ringkasnya, beliau telah mengumumkan beberapa projek-projek besar seperti Lebuh Raya Sungai Besi Ulu Kelang, RM5.3 bilion. Lebuh Raya Pantai Barat, bukan Pantai Timur, Taiping ke Banting, RM5 bilion. Lebuh Raya Damansara Shah Alam, RM4.2 bilion. Dan lain-lainnya lah, Lebuh Raya Lingkaran Luar Kuala Lumpur, MRT kedua, LRT 3, projek Pengerang dan berbagai-bagai lagi. Dan di ucapan di tempat-tempat yang lain, pembinaan hospital dan sebagainya yang menelan belanja berbilion-bilion ringgit. Itu kami, termasuklah Lebuh Raya Pen Borneo, itu kami tidak persoalkan dan kami tidak bantah, sebab ini hak untuk rakyat Malaysia dan kami mengiktiraf Sabah dan Sarawak memerlukan Lebuh Raya amat-amat sekali. Tetapi yang kami tidak bersetuju dan protes ialah bahawa untuk Kelantan tidak ada langsung, kecualilah beliau menyebut sedikit berkaitan dengan menaik taraf landasan kereta api. Itu daripada Gemas Mentakap Jerantuk Sungai Yu, Gua Musang Tumpat, RM150 juta. Tiga negeri dan suatu laluan yang panjang daripada Gemas sehingga ke Tumpat. Jadi kami membantah bahawa beliau tidak memberi apa-apa projek yang bermakna untuk negeri Kelantan. Yang mana menteri daripada Kelantan pun, Datuk Mustafa Mohamad, pernah menjanjikan misalnya penambahbaikan, penaik tarafan lapangan terbang pengkalan cepa di Kelantan, Lebuh Raya Kota Baru Kuala Kerai dan sebagainya. Jadi pada saya, apa yang disebutkan oleh Perdana Menteri dalam ucapan merasmikan MCA dua hari yang lalu, yang mana beliau mengatakan kepada orang Cina, jika tidak undi Barisan Nasional, jangan buat apa-apa permintaan daripada Kerajaan Barisan Nasional. Nampaknya layanan ini juga dikenakan begitu lama untuk rakyat Kelantan. Hanya kerana rakyat Kelantan tidak mengundi Barisan Nasional, maka beliau tidak memberikan apa-apa peruntukan pada Kelantan. Jadi ini saya fikir perlu ditegaskan bahawa sikap beliau ini adalah untuk tidak memberi apa-apa kebajikan kepada rakyat yang tidak mengundi Barisan Nasional. Sama ada kaum Cina sebagaimana beliau sebutkan di Perhimpunan Agung MCA, ataupun rakyat lainnya seperti yang terkena kepada rakyat Kelantan selama berpuluh-puluh tahun lamanya.